Assalamualaikum and hello guys, welcome back to my channel. Bersama saya lagi Nazif Nasruddin, masih lagi host anda untuk hari ini man. Alright guys, hari ini saya sangat excited sebab hari ini saya akan unboxing sebuah Beyblade iaitu daripada Random Booster Volume 26 punya prize bay, iaitu ini dia B186 Raw Bahamut bersama Giga, Moment dan 10. Saya sangat excited. Mula-mulanya saya tak nak beli pun sebenarnya sebab dia random booster. Fikir 5-6 kali jugalah nak beli sebab dia random booster kan, price bay pula tu. Tapi setelah dia hasut dan setelah terhasut, saya beli juga. Disebabkan gimmick dia yang menarik. Memang sangat seronok. Cuma sekejap lagi saya akan tunjuk. So, kita tengok kotak dulu. Ini dia, korang boleh tengok ada 2, 4 dan 6 Beyblade sebenarnya daripada Random Booster Volume 26 ni. Dan saya telah beli yang ni, ialah confirm set, iaitu Raw Bahamut, Giga, Moment dan 10. Dan ini dia, kotak dia berwarna purple. Memang Bahamut punya colour. Dan di sini warna hitam sebab dia left spin. Kalau warna putih right spin, tapi dia hitam maknanya dia left spin. Jadi so, tanpa tunggu lama, jom kita unboxing. Tapi sebelum tu, jangan lupa untuk tekan like dan tekan share banyak-banyak supaya kawan-kawan korang tahu keberadaan channel ini, channel Nazif Nasruddin. Dan jangan lupa tekan subscribe untuk dapatkan konten Beyblade yang menarik di channel ini. Dan jangan lupa follow Instagram saya, Nazif Nasruddin. So sampai tunggu lama, jom kita unboxing prize bay Random Booster Volume 26 B186 Raw Bahamut, Giga, Moment dan 10. Let's go. Alright guys, jadi ini dia Raw Bahamut prize bay untuk Random Booster Volume 26. Ini dia kotak dia, kita tengok dari depan. Jadi ini dia ialah Raw Bahamut. Seperti biasa, color Bahamut iaitu ada pink sikit, ada purple sikit, ada hitam sikit. Wah, memang sangat nice ya. Nampak macam kegelapan, tapi ni baik punya. Mungkin baik. Tahu kok jadi jahat ke depan ni. Kita tunggu episod akan datang gitu. Jadi ni dia prize bay untuk volume Random Booster Volume 26 bersama Beyblade yang lain. Dan ini dia rare. Saya tak ingat nama dia. Tahu ada version 2 sebab tidak sini tulis version 2. Sini ada Raw Fafnir, sini ada Dynamite Ragnarok, ini ada World Dragon dan ini variant Spriggan. Kita tengok di sini ada Beyblade, di sini ada Dynamite Battle. Dan di bawah ni saya rasa Random Booster kot. Random Booster Volume 26. Mandai je kau. Alright, jadi kita dah tengok depan, muka hadapan je. Bolehlah muka hadapan kotak. Kita beralih ke atas. Jadi ini dia karakter atau empunya Raw Bahamut, iaitu Basara Suiryu, Suiryu. Macam itulah kot sebut dia, Suiryu. Yang dulunya ada Dead Solomon. Saya dah agak memang dah agak sebenarnya dia akan ada Dynamite Battle punya Beyblade semestinya. Tapi salah satu sebab dia yang paling obvious, sebab baju dia hijau dan purple, tapi dia pakai Dead Solomon orange. Tak kepelik. Dan tak sangka juga dia akan pakai Bahamut. Saya agak dia akan pakai Beyblade yang baru. Tapi seperti biasa, Beyblade mesti ada ulangan, tapi dalam season yang berbeza dengan sistem yang berbeza. Okay, jadi ini dia gimmick untuk Raw Bahamut, iaitu apabila disk dia telah 2 klik. Tak tahu nak kata klik ke macam mana. Jadi saya akan tunjuk, dia akan buat satu bulatan yang sempurna untuk defense bay. Jadi ini dia driver terbaru, iaitu Moment. Sekejap lagi saya akan tunjuk juga, dia ada gimmick dia juga. Okey, depan sudah, atas sudah, kita pergi ke kanan. Seperti biasa, Dynamite Battle System. Ada low mood dan high mood. Kita akan tunjuk juga kejap lagi. Dan di kiri tak ada apa kot yang penting, saya pun tak faham.
Kita beralih terus ke belakang. Jadi ini dia. Dengan core iaitu Bahamut, dengan blade raw dan armor 10, bersama disc Giga dan driver terbaru iaitu Moment. Jangan sebut susah betul. Sama driver Moment. Laju sikit baru betul. So, tanpa tunggu lama, kita dah tengok atas bawah kiri kanan, bawah tak ada apa. Kita dah tengok semua. Jom kita buka. Ingat. Kita buka dulu. Kita keluarkan. Agak-agak dapat apa ya? Random booster kan? Tak adalah. Saya dah beli confirm set. Semestinya akan dapat Raw Bahamut. Okey, jadi ini dia. Betul lah stiker Raw Bahamut. So, saya akan unwrap dan kita akan tengok satu persatu. Let's go. Alright guys, saya dah unwrap. Jadi ini dia Raw Bahamut. Wow, sangat excited. Cantik. Jadi ini dia ada stiker Raw Bahamut yang sangat-sangat kecil. Mesti susah nak pasang sekejap lagi ni. Jadi ini dia ada core Bahamut bersama blade raw, bersama disc Giga, bersama armor 10 dan driver Moment. Okey, kita tengok ini dulu. Ini instruction. Dan seperti biasa kita akan tengok berita terkini. Jadi seperti biasa di muka yang pertama ini adalah combo suggestion untuk Raw Bahamut dan Dynamite Belial di sini. Dan kita akan pusing ke belakang. Ini dia yang sangat ditunggu-tunggu. Macam tu, yang sangat ditunggu-tunggu. Dan berita yang sangat-sangat gempar ya. Ini dia. Tapi nama dia ada dua. Masih lagi confused sebenarnya, iaitu Savior ataupun Saber Valkyrie. Tapi dekat bahasa Jepun dia bunyi lebih kurang macam Saber. Savior boleh, Saber pun boleh. Kita tengok nanti macam mana daripada confirmation daripada Takara Tomy. Tapi rasanya Savior, bukan Saber. Alright, jadi Saber Valkyrie didatangkan bersama V-Gear, macam F-Gear Vanish Fafnir, dan V-Gear iaitu Valkyrie V dipasangkan untuk Dynamite Belial untuk menjadi lebih kuat. Sangat excited untuk tunggu. Kita tengok nanti sampai je kita akan unboxing terus. Okey, itu saja berita terkini daripada saya. Okey, tanpa tunggu lama, saya akan lekatkan stiker dulu, baru kita tengok satu persatu dia punya part. Let's go. Alright guys, jadi ini dia ialah Raw Bahamut yang saya dah lekatkan stiker. Sakit pinggang nak lekat dia sebab stiker dia kecil dan banyak. Tapi tak apa, kita dah settle. Jangan mengeluh. Alright, seperti apa? Yang pertama kita akan tengok bermula dengan core kan? Betul lah, core. Ini dia Bahamut. Kita tengok. Wow, tapi sebenarnya saya lagi suka nama dia yang nama Hasbro, iaitu Balkesh. Nampak macam tentu lagi style daripada Bahamut. Ini dia Bahamut. Kita tengok ada banyak warna di sini. Kita kira ada biru satu, turquoise, purple, pink dan hitam. 5-6 jugalah color dia. Banyak juga. Dan ini dia di depan. Kita tengok di belakang. Gimmick dia dekat sini. Saya akan cerita satu persatu. Jadi Bahamut dia tak ada gigi dekat sini. So takkan ada satu klik, dua klik, takkan ada bunyi tu. Dia akan tak ada bunyi. Memang tak ada bunyi, memang akan pusing je. Tapi dia ketat. Walaupun tak ada gigi, dia ketat disebabkan ini dia getah di sini tau. Sini dua ni ada getah. Jadi getah ni akan geseran dia sains sikit, geseran dia akan melambat, susah, menyukarkan untuk burst gitu. Tapi untuk korang yang ada Raw Bahamut ni, minta sangat-sangat jangan buka tutup, buka pasang, sebab nanti getah dia akan haus dan akan mudahkan dia untuk burst. Nanti tak elok lah gitu. Pesanan daripada Nazir
Ada gimmick juga dekat sini, saya akan tunjukkan lagi. Tapi sekarang kita tengok color dia dulu. Color dia seperti core dia, hitam, purple, turquoise. Dan dekat sini dia punya stiker agak besar dan senang sikit untuk pasang lah. Alright, kita pusing ke belakang. Gegar. Kita pusing ke belakang. Jelah purple saja. Okay, kita akan beralih ke armor. Armor ni, setelah pemerhatian saya, mungkinlah kalau salah tolong bagi tahu dia punya nombor diberikan disebabkan atas beberapa faktor. Faktor. Nampak macam sini, armor 10, armor 10, sebabkan ada ni 1, 2, 3, 4, 5 tambah 5, 10. Mungkin disebabkan saya tengok ni, kalau dekat Dynamite Belial, dia punya armor 2, ada sini 1 dan 2. Mungkinlah 1, 2, armor 2. Dan untuk Fafnir ada armor 3, 1, 2 dan 3. Mungkinlah dia punya armor, dia punya nombor armor disebabkan itu. Okay, kita akan beralih ke Dis. Ini dia Dis Giga. Dia tak tinggi sangat, just nice je. Dan dia tak bulat juga. Dia ada 1, 2, 3, 4, 5, 6 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dia macam Octagon 8 octopus. Okay lah, Octagon. Dia tak bulat sangat dan just nice je. Berapa star ni? Alamak, 1 star je. 1 star je dapat. Tapi tak apalah. So, kita akan beralih ke satu lagi gimmick dia yang sangat penting, iaitu driver moment. Kita tengok dia punya gimmick dia dekat bawah ni. Nak kata free spin pun tak juga. Tapi colour dia nice lah. Hitam, macam hitam galaxy tu, ada kilat-kilat sikit, sebut-sebut gitu. Oh, memang nice lah. Dan dia punya gimmick dia ada di sini. Nampak ni, dia boleh bergerak ke kiri dan ke kanan tanpa dia punya bawah driver ni bergerak. Sini, kiri, kanan, depan, belakang. Okey, tapi Takara Tomy dia memang buat ni bila dia dekat tepi stadium DB kan ada 3 tingkat. Jadi apabila dia dekat tepi stadium tu, dia tak akan boleh naik ke atas. So dia susah untuk over finish lah, macam tu. Tak apa, kejap lagi kita akan tengok, kita akan test battle sikit. Okey, tanpa tengah lama, jom kita assemble. Ambil plate, kita ambil armor dulu lah. Kita ambil armor 10. Kita akan masukkan di bawah. Kita akan buat low mode dulu. Masukkan Bahamut. Okey. Wow, ganasnya. Kita akan lock. Okey. Nice. Sumpah lah nice. Masukkan Dis, Giga dan okey, betul-betul. Dan kita akan masukkan driver moment. Okey, korang dengar takkan ada bunyi yang ketatnya. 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 1 hour later. Baru boleh. Itu dia. Korang tak ada bunyi langsung klik, tapi dia sangat-sangat ketat. Gila-gila lah Bahamut. So ini dia Raw Bahamut bersama Giga dan Moment. Tak tinggi sangat. Kita tengok, kita bezakan dengan Belial dan Fafnir. Kita tengok tinggi ke tak dia ni. Nampak macam rendah kalau mata kasar. Okay, kita tengok ni ialah dua-dua lumut. Dia agak rendah sikit. Kita tengok Fafnir pula. Lebih kurang. Dia agak rendah sedikit. Tapi biasalah, sebab dia defense, dia mesti rendah sikit. Okay, kita akan pergi ke gimmick dia. Gimmick yang saya akan tunjuk korang macam dekat kotak tadi, yang dia tunjuk dekat atas ni. Okay, dia akan buat apabila telah dilanggar, telah beberapa, tak kata klik pun tak juga, dia akan berpusing setelah berlanggar-langgar kan. Jadi di sini ada macam picu ataupun trigger, nak kata button pun boleh juga.
Okay, saya akan pusing. Jangan ketat ni. Jadi apabila dia tidak dilanggar, okay, apabila dia macam nak burst tu sampai sini separuh, okay, korang nampak kat tepi ni ada yang terkeluar. Ini dia punya blade. Nampak? Dia akan jadi satu bulatan sebenarnya sekali. Okay, apabila ni yang biasa punya, nampak dia tak bulat sangat kan? Dia macam bentuk-bentuk tak bulat sangat. Tapi bila dia pusing sedikit di sini, wah, itu dia satu bulatan. Apabila dia punya blade ni dah terkeluar, nampak jadi macam satu bulatan yang sempurna. Memang gimmick atau signature move daripada Bahamut. Sangat-sangat style. Tapi bila kita tekan, dia tak macam Heaven Pegasus. Heaven Pegasus kan ada signature dia, bila tekan dia akan tertolak balik jadi macam ni. Tapi Bahamut tak. Dia akan jadi macam ni, biasa saja. Akan jadi bulat yang sempurna. Dia akan jadi satu defense yang teragung itu. Alright guys, jadi dia Raw Bahamut bersama Giga Moments dan 10. Agak menarik, saya tak sabar. So, kita akan test spin dan sedikit battle. Kejap lagi. Tanpa tunggu lama, jom kita battle. Test spin dulu baru kita akan battle. Let's go. Alright guys, tadi saya terlupa nak tunjuk Raw Bahamut dalam High Mode. So, saya akan tunjuk sekarang. Jadi untuk High Mode, seperti biasa kita akan letak armor di atas. Okay, macam ni. Dan core di bawah seperti ini. Okay, kita lock. Kita masukkan Giga dan Moment. Sama juga, dia ketat dia. Oh, itu dia. Alright, ini dia Raw Bahamut dalam High Mode. Raw Bahamut High Mode. Oh, pantun. Alright, ini dia. Dalam High Mode ada satu gap yang tak besar sangat. Nanti kita akan try tengok perbezaan dia dengan Dynamite Bella dan Vanish Fafnir dalam High Mode. Kita tengok beza tinggi dia. Okay, jadi ini dia Raw Bahamut High Mode. Alright guys, jadi ini dia Raw Bahamut bersama Giga Moment dan 10. Kita akan try test spin dan test sedikit battle. Okay, sedikit battle. Sebab battle yang lain saya akan buat pada video yang berasing kan, tak nak bagi panjang. Jadi dan saya kata gimmick untuk driver ni, ini dia. Bila dah sampai ke tepi stadium sini, nampak ni, dia tak boleh nak terkeluar sebab dia akan bertahan kat tepi ni. Dia punya driver ni akan tahan kat tepi ni, so dia tak boleh nak terkeluar. Tapi boleh keluar juga kalau ada satu entaman sangat kuat. Okay, tanpa tunggu lama, jom kita test spin dulu. Jadi ni dia, saya dah driver launcher yang dah siap sebabkan dia left spin. Saya dah set dekat left spin. So tanpa tunggu lama, jom kita test spin. Okay, masukkan 3, 2, 1, shoot. Alright guys. Wow. Itu dia gerakan daripada driver Moment. Dan akhirnya dia akan berada di tengah. Mula dia akan pusing keliling stadium dan dia akan berhenti di tengah. So, tanpa tunggu lama, jom kita, tak sabar sebenarnya, jom kita battle dengan Beyblade yang lain. Let's go. Alright guys, jadi kita akan battle dengan Dynamite Bella terus. Wah, bagi gempak sikit. Tapi kali ni kita tak pakai F gear, okay? Hanya Dynamite Bella yang biasa. Let's go. 3, 2, 1, go. Alright guys, kita tengok. Okay, Dynamite Bella di tepi. Okay, dia satu entaman di situ. Wow, dia tahan kuat juga defense Raw Bahamut ni. Kita tengok siapakah yang akan menang. Oh, Raw Bahamut dah sengit. Tapi disebabkan dia lagi rendah. Wow, nampak macam seri. Tapi tak apa, kita akan try. Saya akan try dengan Super King punya Beyblade sekejap. Tadi kita dah try right spin, sekarang kita try left spin terus. Ini dia Rage Longinus. Jom kita try. 3, 2, 1. Alright guys, kita tengok Rage Longinus dengan attacking dan Raw Bahamut iaitu defense.
tengok macam mana performance Raw Bahamut. Wow, dah tentang masa kuat di situ. Oh, itu dia. Wow, terus terhenti Rage Longinus. Kita try right spin dan left spin. Memang performance Raw Bahamut memang sangat-sangat best. So, jadi ini dia low mode, dan saya akan tunjuk high mode battle dan juga low mode battle dekat video yang berasingan. Tak nak bagi panjang, okay? Alright guys, itu saja video kali ini. Saya unboxing prize pay daripada Random Booster Volume 26, iaitu Raw Bahamut B186 Raw Bahamut bersama Giga, Moment dan 10. Saya sangat-sangat suka dengan Raw Bahamut ni dan sangat-sangat excited untuk buat video battle. So, itu saja video kali ini. Jangan lupa tekan like dan share banyak dekat kawan-kawan korang supaya diorang tahu keberadaan channel Nazil Nasruddin ni. Dan jangan lupa tekan subscribe untuk dapatkan konten Beyblade yang menarik. Dan jangan lupa on button loceng untuk dapatkan video, jadi orang terawal untuk nonton video saya gitu. Kita jumpa lagi dengan battle menggunakan Raw Bahamut. Jumpa lagi pada video akan datang. Dadah.